Okay, untuk jahit barang-barang untuk crochet ni, kita terpaksa gunakan jarum yang lubang dia besar sikit, tapestry needle, ataupun kita boleh gunakan jarum tapestry yang digunakan untuk jahit ribbon yang lubang di atas ni besar sikit. So saya akan gunakan yang ni, yang biasa saya gunakan. Saya simpan jarum saya dan botol sebab saya ni ramai anak kecil. Jadi bila macam ni dia orang tak boleh nak sepah-sepahkan. Okey. Dan apa yang kita perlu buat ialah kita ambil apple hijau tadi dan kita akan pasangkan dia punya tangkai dulu. Pasangkan tangkai dia dulu kan. So apa kita perlu buat ialah kita masukkan ujung benang yang lebih tu ke dalam tapestry needle. Since benang ni pendek, saya rasa better saya guna tapestry needle yang pendek sebab kalau tidak susah nanti kita nak. Jarum ni terlalu panjang, so saya akan gunakan tapestry needle yang pendek dan kita masukkan. Kalau nak guna jarum panjang tu, kita kena make sure kita tinggal lebih panjang lah. Lepas tu baru kita gunting. Tadi saya dah tersilap sebab saya potong terlalu pendek. Dan jarum ni lubang dia kecil sikit. Selalunya saya guna jarum yang kecil ni untuk menjahit daripada benang halus tu, thread tu kan. So ni susah sikit lah, dia akan ambil masa sikit untuk masuk sebab dia punya saiz, benang ni besar sangat untuk lubang dia. Okay. Dan kita akan letak tangkai ni tempat kita matikan ni, so kita boleh at the same time kita boleh sembunyikan ni lah. So kita akan jahit di sini. Sure dia betul-betul lekat. Jahit macam mana pun tak apa, cara jahitan tu tak penting, just make sure dia betul-betul secure dan lekat lah. Dan warna coklat ni pula kita tak nak dia nampak atas kita punya apple kita lah sebab nampak buruk nanti kan. So masukkan dan just make sure dia betul-betul cover bahagian yang sambungan dia tu tak nampak terlalu hodoh. Kalau anda kreatif, since apple tempat dia punya tangkai tu ada macam lekuk sikit, anda boleh buat lekuk juga, tapi I'm not that particular on that, so saya tak buat lah yang tu. So okay, so sebenarnya pun dah nak habis dah ni. Oops. Habiskan jahitan kita kat sini, cover all the green color. Dan kita matikan kat sini lah, kita matikan di bahagian belakang dia ni. Okay, kita matikan jahitan kita di bahagian belakang dengan menyelit dia masuk ke bahagian coklat juga, so dia tak akan nampak perbezaan warna lah bila kita buat macam ni kan. Dia dah kat situ, then kita boleh securely potong lah dia sebab dia dah masuk, partial dah masuk dalam kan.
potong. Dan okey, tangkai kita sudah bersambung. Sekarang masanya untuk kita sambung daun pula. Tangkai ni make sure bila kita sambung, kita letak arah yang tidak terbalik lah. Saya rasa saya dah letak terbalik since but it's not so obvious lah. Dia punya apa, perbezaan dia tu tak teruk sangat lah. Still okay. Just be careful, make sure dia berada arah yang betul. Okay. Then kita akan letakkan dia punya daun. Daun pun make sure arah yang betul. Saya akan letak macam ni. So, apa saya perlu buat? Saya perlu masukkan jarum kat sini. Saya masukkan jarum. Dan saya akan letakkan dia di bahagian tangkai. Macam ni. Saya ke bahagian tangkai. Dan sebalik, sambung ketat-ketat dan make sure dia tak terlepas. Dua kali cukup. Okay, dua kali pun dah cukup. Cukuplah kita jahit dan kita akan teruskan menjahit di bahagian belakang dia. So, untuk bahagian belakang ni, kita akan jahit. Make sure daun ni akan melekat teruslah pada buah dia. Ni kita boleh jahit daripada belakang sebab daun ni menutup bahagian atas buah. So, untuk buah tu tak penting lah. Kita tak payah sorokkan warna hijau pada bahagian buah. So, kita terus menjahit. Jahitan biasa je. Sehingga habis. Dan kita so kita akan dapat bentuk begini. Satu daun. Untuk bahagian daun yang okey, dan kita akan tampal lagi satu daun. Daun ni mungkin saya akan letak begini atau macam mana lagi elok. Okay, macam ni kot. Begini. Dan saya masukkan jarum ke sini. Sorry when I get engrossed, my voice turn to be slow. So, saya harap korang masih boleh faham instruction yang saya bagi ni. So, yang ni kita akan stick dekat tempat yang sama juga. Kita akan jahit di tempat yang sama. Ada tangkai. Dan kita naik dua kali just to make sure that dia lekat betul-betul. Then, we continue. Kita sambung terus langkah seterusnya, iaitu kita menjahit di bahagian bawah pula. Method yang sama. So, kita akan jahit. Ikatkan pada buah. Saya rasa benang ni dah terlalu pendek. Mungkin saya terpaksa sambung dengan benang lain. Okay, tapi saya akan terus jahit sampai benang ni habis lah. Sebab since saya kena sorokkan juga dia punya end tu kan. Saya akan terus jahit dan saya akan berhenti kat sini untuk benang ni.
saya akan buat macam tu dan sambung dengan benang yang lain. Okey, saya boleh guna benang yang ni untuk sambung. Saya kena bawa dia ke sini. Ni saya guna bahagian hujung ni. Since yang ni pun saya nak kena sorok juga dia punya end bila saya dah siap buat nanti kan. So saya akan bawa untuk guna untuk menjahit daun ke buah nanti. Okey. Dan kita akan sorok dia dalam ni sendiri untuk pergi kepada bahagian ni lah kan. Just warna dia sama, so you don't have to worry kita akan nampak colour tu ke apa. Buat ke sini dan you just continue stitching lah, sambung jahit terus ke sini. Saya ni bab-bab menjahit ni kurang sikit, so mungkin sengit-mengit semua. Tak kisah, asal benda ni lekat je. So you all yang ada skill menjahit tu can put it nicely lah. Okay, dan saya dah sampai ke hujungnya. Saya akan selit benang ni bahagian bawah. Saya akan ikat untuk matikan. Dan saya akan potong dia punya hujung. So yang ni kita kena kemaskan lah hujung-hujung. Sekarang kita dah dapat kita punya apple hijau punya coaster, tapi kita still kena kemaskan. Cara kemaskan saya akan buat keadaan sama itu, saya akan jahit dan matikan ke dalam stitch-stitch yang sama warna lah, supaya kita tak akan nampak perbezaan dia. Okay.